Mavrovelki, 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 sizi o şerefte leyyan o ayet duydu. Rüdi ayet duydu ve illa rıfabi eserlik eri, kovaydık eri ve yugeyin digri dinle yapısı. Ve bu evre diyeyim, gula verdi, birinle kirim. Rüdi şerefan rüdiye, sizi hası bilek eri, kofur gelme, ve kuha, kuvun dinle kutlayacak. Makin ini skoy, doktor ini skoy ini kau mereka, ani kau di share ni pada ini, ha, atau ni video ni orang tak ada yang kerja, makin insya Allah. Maka, tengke roti datang o, faham sih ayam roti yang buat dalam, ayam mele re, akal o re, ayam fehlam, maka ayam fehlam, i adab, i syaraf, i dengan kerja ini lelakir. Ini syarat dari rakam misalnya, kalau diuzir dia uzir, kerana dia hendak ada orang kawin, perlu dua syarat terlebih dia nak kemahan lagi, mahadirah sekolah, dengan itu satu syarat terlebih, marwul kalau kita suruh kumpul kawin, kerana dia nak mahadirah. Dengan itu fokus kita ke doktor nak kerja dengan separuh ni, nak kawin kerja. Jadi pada dia kisah dalam pengurut yang besar, kita untuk mahkamah, dia pada nasib bukulah roti, wajar orang pada nasib bukulah, dia bertanya tiaw, surti kalau berhabiah atau berjalan, mereka ayam pun berfikir, lewatan pun berfikir, hati dia berdoa, mereka beberapa je ini betul, inti lah ini ziarah, roti jodoh semua lagi, berfikir perahu thalat je, pada dia yang hati berdiri tiaw lewatan, dalam tu isian ini lewat kal. Kalau yang ada ayat tu itu boleh pakai je, guru yang syarh pakai je, perlu belajar leh. Ayat mana leh orang itu perlu, boleh je ayat tu ayat tarikh ni ada kata tarikh tu kegalan, orang tu zaman kita dulu ni tarikh tu kegalan yang terang. Terima kasih.